I mean, you can see for yourself, right? Dia yang unbutton baju saya, bukan saya. Takkan salah saya. It is your fault. So, Allah tak buat apa-apa. Kalau Aileen keluar daripada rumah ni sekarang, maknanya Aileen kalah. Aileen! Aileen, please open the door. Aileen, I can explain! Doktor cakap I have withdrawal symptoms. Awak ada bagi yang bukan-bukan ke? Bagi apa ni, Aileen? Drugs. How sure are you dia tak pergi balai terus? Launch report on me. She's a smart girl. Dia takkan heret you pergi balai. Tanpa apa-apa bukti. We need to talk. Pelacur-pelacur yang you bawa masuk mulai dulu. Farid yang suruh kan? Kau kurang ajar kan? Kau memang susah nak dengar cakap bagus. Besar kepala! Sebelum ni kau cakap, aku bagi kau menyakit. Menyakit apa? Cakap! Menyakit apa? Kenapa? Masih takut ke? Dah rasa apa yang saya rasa? Waktu talak kat tangan aku, kau faham? Suka apa yang terjamai dengan takdir? Suka atau tak? You are my wife! You are mine!